Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Taqiyuddin bin Manasih dari Kumpulan 2. Ahli Kumpulan 2 terdiri kepada Eric, Owen, Muhammad Azmirul, Muhammad Hakim. Kami akan membincangkan tentang application of differentiation in real problem. Untuk question pertama, the length of rectangle is always 4 times its width. If the width is increasing at the rate of 0.1 cm per second, find the rate of change of the area when each perimeter is 12 cm. Okay, di sini ada segi empat tepat, lebar 4 x, tinggi x. Diberi dx per dt ialah 0.1 cm per s. Cari dA per dt. Luas segi empat tepat ialah 4x darab dengan x. Dapat 4x kuasa 2. Kemudian dA per dx ialah 8x. Seterusnya saya akan sambung langkah luas segi empat. Diberi dalam soalan, perimeter sama dengan 12 cm. Perimeter sama dengan 4x tambah 4x tambah x tambah x. Campur semua x, kemudian menjadi 10x sama dengan 12. X sama dengan 12 per 10. Kemudian kita kecilkan menjadi x sama dengan 6 per 5. Seterusnya kita membuat dA per dt. Kita tahu bahawa dA per dx darab dx per dt. 8x darab 0.1 diberi dalam x adalah 6 per 5. 8 darab 6 per 5. Kemudian darab dengan 0.1. Sama dengan 24 per 25. Iaitu 0.96 cm kuasa 2 per second. Dengan demikian, kadar kenaikan luas adalah 0.96 cm kuasa 2 per second. Seterusnya saya Muhammad Azmi bin Azmi akan menerangkan untuk akan bacakan soalan yang kedua. Question 2. Find the rate of change of square area whose side is 8 cm long if the side length is increasing at 2 cm per minute. Untuk soalan kedua ini, kita diberikan ds per dt sama dengan 2 cm per minute. Dan kita perlu mencari dA per dt. Sementara x yang diberikan berjumlah 8. Kita perlu mencari luas segi empat sama terlebih dahulu. Untuk mencari luas segi empat sama, kita perlu menggunakan formula panjang darab lebar. Itu panjang dia ialah x. Lebar dia juga ialah x. Sebab itu, kita perlu menggunakannya x darab x. Dan kita akan dapat jumlah x kuasa 2. Setelah dapat jumlah x kuasa 2 ini, kita perlu membuat perbezaan. Dan kita akan dapat jumlah
dA per dx sama dengan 2x. Okey. Seterusnya saya akan serahkan kepada Hakim. Okey, nama saya Muhammad Hakim. Saya akan sambung perkiraan tadi. Okey. Mula-mula dA bagi dt. Ikut formula dia, dA bagi dx darab dengan dx bagi dt. Macam mana yang kita dapat tadi, dA per dx ialah 2x yang kita telah buat tadi. Lepas tu, darabkan dengan 2 cm per minit. Jawapan dia adalah 4x. Okay. X tadi dia telah bagi x ialah 8. So, kita tinggal darabkan je. dA per dt 4 darab 8. Lepas tu jawapan dia adalah 32 cm kuasa 2 per minit. Oleh itu, kadar kenaikan luas segi 4 adalah 32 cm kuasa 2 per minit. Kesimpulannya, formula yang kami gunakan untuk soalan yang pertama adalah perimeter, iaitu panjang darab lebar darab panjang darab lebar. Untuk soalan yang kedua, untuk yang formula yang kedua adalah luas yang kami gunakan untuk soalan pertama dan soalan kedua. Formula dia adalah panjang darab lebar. Panjang darab lebar. Okey. Okey, itu sahaja presentation kami daripada grup 2. Jika ada kekurangan, harap dimaafkan. Dan terima kasih kerana menonton video ini. Bye-bye.